Sorotan berita setakat jam 2 petang Khamis 26 September 2024. Berbaki 2 hari kempen PRK Mahkota. Jentera Kerajaan Perpaduan kini menumpukan usaha memujuk pengundi Cina keluar mengundi Sabtu ini. Susulan timbul ura-ura mereka enggan berbuat demikian. Sumber BN yang enggan dinamakan memberitahu FMT hanya 8 pusat daerah mengundi. Majoriti pengundinya Melayu yang memihak kepada calonnya Syed Hussein Syed Abdullah atau dianggap putih setakat semalam. Dijangka memulakan operasi secara berperingkat bermula 2028, laluan lingkaran transit aliran masa 3 menjanjikan untuk menghubungkan dan menyepadukan semua perkhidmatan rel sedia ada di Lembah Kelang menurut pakar pengangkutan. Goh Bok Yen yang mempunyai pengalaman lebih 30 tahun dalam perunding pengangkutan bandar luar bandar berkata projek ini adalah puzzle yang hilang yang akan melengkapkan sistem pengangkutan awam berasaskan rel di Greater Kuala Lumpur. Insentif latihan dan geran mendapat sijil halal oleh kerajaan harus dimanfaatkan pengusaha kecil dan sederhana untuk menembusi pasaran antarabangsa dalam sektor itu yang kini bernilai lebih 10 trilion ringgit, kata Kumpulan Peniaga. Presiden Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, Nur Syahrin Hamidun berkata, sijil halal dikeluarkan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia yang menjamin status kesucian sesuatu hidangan dan produk diiktiraf banyak negara luar. Pakar kesihatan berkata penguatkuasaan Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024 perlu komitmen bersama bukan hanya melepaskan tanggungjawab kepada Kementerian Kesihatan. Dr. Malina Osman dari Universiti Putra Malaysia berkata, komitmen semua pihak termasuk mereka yang masih merokok amat diperlukan dalam menghormati akta itu dan pelaksanaannya. Dalam pada itu, Pusat Gelan untuk Dasar Kesihatan dan Sosial pula menyuarakan kebimbangan terhadap cadangan mewujudkan sayap swasta di lebih banyak hospital kerajaan bagi menjana hasil untuk sistem penjagaan kesihatan awam. Menurut Badan Pemikir itu, cadangan tersebut berisiko menghadapi pelbagai masalah termasuk kekurangan kapasiti di fasiliti kerajaan khususnya dari segi doktor, jururawat dan peralatan diagnostik. Demikian sorotan berita untuk petang ini. Kami paparkan apa yang tersurat, kebijaksanaan anda menilai yang tersirat. Assalamualaikum, jumpa lagi 8 malam nanti.